Pagi keluar daripada rumah, okey. Evening masa balik, macam pakai kasut yang orang lain. Hai, bersama lagi kita dalam Doktor Cakap. So, pada hari ini saya bersama dengan Dr. Musha sebagai host dan juga kita bawakan seorang doktor yang bernama Tan Kia Lian daripada Cardiovascular Central Kuala Lumpur. Hi, good morning everyone. Hi, good morning. Hi, Okay. good morning. So, doktor, boleh tak you orang kata terangkan tentang diri you sikit, daripada mana? Introduce yourself. Introduce sure. yourself. Nama saya Dr. Tan Kia Lian, pakar bedah perunding vaskular dan endovaskular Okay. daripada Cardiovascular Central Kuala Lumpur. So, So- tugas saya memang sebagai pakar bedah vaskular, menjalankan consultation dan pembedahan pada saluran darah dalam badan selain daripada jantung dan otak. Okay. So, serius saya bunyi dia. Dan yang bahagian endovascular pula dia lebih kepada minimal invasive. Macam sekarang ramai yang tahu kan robotik, laparoscopik kan. So untuk bidang vaskular kami tak ada laparoscopik ataupun robotik. Tapi kami seperti cardiologist juga. Kami pakai needle dan wire. So dia jadi endovascular. Minimal invasive. So maksudnya pakar vascular tu dia ada they call it vascular and endovascular, ya? Yes, Sana. yes, So that's endovascular maksudnya bila you guna alat-alat jarum. Ya, the jarum, small way wire, of doing things. kateter, macam orang bilang pasal balloon dekat jantung, right. stand dekat jantung. So that's the same thing that we are doing. So kalau pakar bedah vaskular saja, memang operation besar, bypass lah semua, draft. Untuk senang faham Dr. Tan, what is the most common vascular surgery maksudnya yang you handle? You're Biasanya talking about AVF or you're talking about AVF is AVF maksudnya arteriovenous fistula lah. Itu jenis pembedahan kami buat sejenis pembedahan kecil untuk pesakit yang buat hemodialisis, untuk jalankan hemodialisis atas sesuatu yang mereka panggil tapak untuk dialisis. Bidang Dr. Tan. Yeah, so this is part of our work. So selain daripada tu, yang paling besar kami ada yang aorta, aortic aneurysm, dissection. Itu pun dalam lingkungan kami. So selepas tu kami ada arteria, pembuluh darah, arteria yang supply mengagikan darah yang beroksigen, nutrien kepada seluruh badan, arteria side. So sana dia pun boleh ada aneurysm, maksudnya bengkak ataupun dia sumbat. Basically ini- semua ini- yang berkaitan saudara Ya. So ini pakar vaskular. lebih kepada public lebih tahu pasal ni lah. Sebab biasa betul. dengar blok sini, blok sana, doktor masukkan stand, Blok doktor buat dia. bypass. So ini salah satu bahagian daripada pembedahan vaskular. Okay. Selain So- daripada tu kami ada juga saluran vena. Saluran vena sejenis saluran darah juga yang membawa darah daripada peripheral sekeliling balik ke jantung. So biasanya ini yang diketepikan ataupun tidak diberi apa-apa tumpuan kepentingan. So disimpulkan doktor pakar vaskular adalah doktor pakar bedah salur darah. Betul. Yes, Selain betul. daripada jantung Ya. dan juga otak. Okay. So hari ni tajuk kita adalah varicose vein. Ya, Betul? Okay. Betul. So boleh tak doktor terangkan, kalau saya ni rakyat biasa ni varicose vein ni sampai sudah dah saya tak faham. Ya. Okay, cuba doktor terangkan bahasa yang lebih mudah doktor. So tadi saya sebutkan saluran darah ada dua jenis kan, arteria dan vena. Vena vein lah. So varicose sejenis apa ini. So kami kena tahu fungsi saluran darah vena dulu. First thing dia bawa darah daripada ke seluruh badan balik ke jantung. Okay. Kan? betul. So dia balik kepada jantung sebelah kanan. Sebelah kiri jantung pump out ikut aorta. So darah ini kena seimbang. You keluar berapa banyak daripada jantung, berapa banyak kena balik ke So dia jantung. kena balance lah. Ya. So dekat sebelah kiri jantung pressure tekanannya tinggi. Dah pump biasanya kami ukur kan 120, 80 itu pressure tinggi. Tapi dari bahagian saluran vena pressure rendah. So fungsinya bawa darah
include pressure, tekanan yang rendah, pengaliran yang lambat sikit untuk balik ke jantung. So kalau ada apa-apa masalah dalam pengaliran balik jantung kepada jantung, dia akan jadi masalah. Right, Ha? right. So kami boleh tahu kalau daripada kepala, bahagian atas badan, tangan nak balik ke jantung senang. Dia ikut gravity, dia jatuh balik. Hmm. Tapi daripada bahagian kaki, perut atau pelvic kalau nak balik Dia jauh. ke jantung, Ah. apa ni? Dia kena mengatasi masalah gravity. Rintangan gravity. Jauh macam mana? Highway dia jauh tak? Ya, highway dia jauh. Dan bukan saja jauh, dia dari rintangan dia. Betul. Dia tak dapat balik. Ah. Ha? So kalau kami tengok dengan varicose vein, ini jenis penyakit hanya kami jumpa dalam manusia saja. Oh, Kami tak tengok dia dekat haiwan yang jalan 4 kaki. Memang tak kena ya? Tak kena. Manusia Mengapa? je? Sebab kami diri. Kami diri atas kaki. Oh, dia So orang jantung jalan dia posisinya tinggi. I see. Kalau position tinggi, rintangan lagi tinggi. Macam mana darah ni nak? Jauh nak sampai. Ya. So dia memang dekat kaki je, doktor? Dekat pelvic, Oh, dekat pun ada perut juga. pun boleh juga. Sebab ni bahagian yang kena balik ke jantung. Kalau kami bilangkan varicocele, dan macam juga varicose vein dalam scrotum ataupun dalam female pelvic congestion syndrome. Dia pun varicose vein juga dalam pelvic, tapi kami tak nampak. So maknanya varicose vein ni adalah masalah di mana bila pengaliran darah daripada vena nak balik ke jantung, betul? Ya. Tapi dia kena lawan gravity. Ya. Jadi Tapi dia gagal. semua dekat bawah. Dia gagal balik ke jantung. Gagal balik. Dan yang menyebabkan masalah yang akan datang. So maknanya varicose vein tak boleh ada di kepala tempat lain. Jarang. Tak ada. Jarang So tengok. banyak kepada Yang Kalau bawah dia lah. Kalau dia muncul dekat kepala ataupun bahagian atas badan, biasanya kami akan first thing suspect dia malformation. Venous malformation, maksudnya dia congenital. Tapi dekat perut dan bawah biasanya pressure yang menyebabkan dia masalah. Dan kalau kami ikut incidence ataupun prevalence, memang masalah vein lebih tinggi daripada mana-mana saluran artery. Let's say kalau compare dengan coronary artery yang menyebabkan heart attack, dia lebih kurang 2 kali lebih. Oh ya? Yes. Oh. Kalau dia banding dengan pengaliran arterial macam kami biasa tengok dalam kencing manis, jari kaki jadi hitam, kena potong kaki, insiden pun 2 kali lebih, 5 kali lebih pada tu. So masalah vena lebih. Memang lebih daripada artery. common. Hanya simptomnya dia tak begitu ketara atau begitu serius. So ramai yang macam Tak perasan. tak ignorekan dia saja. Itu adalah penyebab varicose vein. Ya. Apa varicose vein itu sendiri? Okay. Let's have a look. Kami kena tengok balik fungsi macam mana darah ini balik ke jantung. Okay. So we know that's memang susah nak balik. So bahagian kanan jantungnya dia adakan satu pressure negatif. Sini positif, sini negatif. Okay. Negatif dah tolong sedut balik semua Okay. Right. darah daripada peripheral. So bahagian atas dia senang balik. So ini satu mekanisme. Mekanisme yang kedua, Normal untuk semua orang. ya untuk semua orang. Okay. Mekanisme yang kedua, masa kami jalan, otot dekat betisnya tolong pump Pam balik. naik. So biasanya kami sebutkan betis sebagai jantung yang kedua dalam badan. Itu sebab dia. Okay. Masa darah kami jalan, naik dia ke pump balik. I see. So tapi 2 pump ada, satu sedut, satu pump. Tapi dalam saluran darahnya, dia pun ada satu mekanisme lagi. Banyak injap dekat dalam. So masa kami diri, ikut gravity, air atau darah, dia akan jatuh. Betul. So untuk elak daripada jatuh terus ke kaki, dalamnya dia ada injap yang tutup. Faham? So banyak injap. Maksudnya kalau dalam satu paha yang 40 cm, lebih kurang 15 injap dekat dalam. So kalau dia tak perlu semua injap yang fungsi betul. Kalau sebahagian besarnya fungsi betul, sudah tak ada masalah. I see. So macam mana varicose ini jadi? Sebab back pressure. Back pressure dan injap dekat dalam tu dah rosak satu demi satu. I see. So dia bukakan Jalan terus ke bawah je. saluran vena, bukakan dia dan menyebabkan saluran darah yang biasanya tak nampak
So, bengkak, besar, dia dah jadi So jadi varicose vein. timbul lah. Ya, Jadi dah boleh timbul. nampak dengan fizikal. maknanya injap tu dia fungsi dia untuk memastikan dalam mengalir dalam satu direction. Tapi dia rosak tu adalah disebabkan apa? Itulah kami Itu kena dia. tengok siapa yang senang dapat. Ah. So Kami siapa senang golongan yang basically yang doktor kata berisiko untuk ni? Adakah jantina ke ataupun had umur dia ke macam mana? Ya, biasanya kalau kami tengok dengan jantina memang perempuan lebih senang dapat. Oh, Okey, sebab masa dia pregnant. mengandung pregnant, kalau lebih banyak pregnancy, biasanya lepas yang ketiga lebih lagi Oh, simptom lebih ketara, lebih senang tengok. kenapa? Kalau first one tu biasanya dia kalau injek merosak 1, 2 ataupun berapa saja, tak rasa boleh sampai manage semua. lagi lah. Tapi lebih banyak Pregnant. pregnant dia lagi senang tengok Kenapa simptom-simptom. Kenapa perempuan Pregnant. yang pregnant tu lebih Yes, kata? yes. Ini sebab ada 3 masalah yang utama. Satu, perubahan hormon dalam badan Yes. masa pregnancy. Yang estrogen dan progesterone tu menyebabkan saluran darah tu Besar. relax. Oh. Dia relax. So sedang dia kembang. So, Masa dia kembang, jadi injap malas dekat dalam ditarik. So dia tak dapat tutup. Betul. Menyebabkan sedang rosak sikit. Kedua, masa mengandung keseimbangan air dalam badan bertukar. Lebih banyak air. Itu mengapa sebabnya wanita yang pregnant tu pelan-pelan jadi lebih meningkat 10 hingga 12 kilo. Ayah, Itu betul. air yang lebih. So dia akan isikan saluran darah saluran vena yang kembang tu. Of course faktor yang ketiga yang paling besar tu uterus yang itulah. makin besar, itu besar. sampai third trimester dia akan kompres atas saluran vena dalam pelvic, I see. menyebabkan daripada saluran vena yang patut mengalir balik ke jantung tu dihalang dan pressure dekat bawah kaki tu meningkat. Itu mengapa sebabnya dekat masa pregnancy dia lebih senang dapat. Dia biasa pregnancy keberapa yang ratanya tinggi? Biasanya lepas ketiga. Lepas ketiga. Tapi ada faktor yang lain jugalah. Macam kalau ada family history, I see. lebih senang dapat. Genetik lah. Ya. So kalau kami tengok dengan faktor umur juga, lepas 60 tahun sama saja. Sama juga. Laki dan perempuan sama incidence. Oh, okay. So laki pun boleh dapat juga. Satu lagi dia berkenaan dengan pekerjaan. Pekerjaan. Oh, macam mana tu? very depend on lot of job. Mereka yang kena berdiri banyak, berjalan banyak. Oh, macam risiko lagi frontliners tinggi. Ya, ke customer service tu. Ramai dalam kalangan guru-guru, hairdresser, Ah. hawker, chef, atau Yang polis, berdiri. doktor atau penjurawat yang kerja dekat dalam bedah yang diri dan masa panjang 8 jam, 10 jam, 12 jam satu hari, dia orang sangat senang dapat. So untuk female juga, kalau dia suka pakai kasut yang tumit tinggi, High heel. one of the factor. Oh ya? Ya. Macam mana high heel boleh menyebabkan varicose vein? Position dia. Trigger. Position dia. Position Sebab tinggi. kita So pressure pressure dia tinggi dekat betis. Masa tolak atas, kalau dia tak dapat, dia keluar dekat Ingat saluran vena. So dekat kaki dua jenis saluran darah. Vena, deep vein, vena dalam dan superficial vein. Okay. So varicose vein boleh jadi atas mana-mana sebabnya. Superficial vein ataupun deep vein. Okay. Kalau superficial vein biasanya ada 2 jenis lah. Superficial tu maksudnya di luar lah. Ya di luar, ya bawah kulit saja. Okay. So dia boleh 2 set. Satunya dalam peha sebelah dalam. We call it long saphenous vein atau great saphenous vein. Satu tu belakang betis. Small or short saphenous vein. So kalau ada mana-mana injap yang rosak dekat sini, darah yang patut balik ke jantung mengalir songsang balik ke peha ataupun betis, some of the vein, saluran vena yang patutnya kecil, biasanya tak nampak, dia terbuka. Terbuka, jadi besar. So dia jadi dengan pressure dia pelan-pelan jadi kembang. Dia jadi panjang. Kan? Dia panjang dan kembang, tapi kaki dia tak panjang. So dia jadi macam tu yang dia jadi macam kami biru panggil nampak. varicose vein. Ya. Patutnya dia tak wujud. So kalau pressure daripada saluran vena dalam deep vein, macam mana dia keluar?
through the communicator vein ataupun kami panggil perforator vein, terus keluar, injak dia rosak. So pressure tinggi, menyebabkan dia keluar. So banyak punca yang boleh membawa kepada varicose vein. Kita go back pada yang isu deep veins, superficial veins, sebab aku tak faham sangat bahagian itu. Maksudnya sekarang dekat kaki kita ni ada 2 sistem vena. Betul? Vena di dalam bahagian muscle vein, and satu lagi dekat bawah kulit. Superficial vein. So bila kita berkata varicose vein, dia boleh affect dua-dua. Betul. Ya. Tapi yang kita nampak bengkok-bengkok tu Biasanya kalau insiden dia daripada punca, kalau we look at the cause, memang superficial vein lebih more common, 80%. yang kita nampak biru Yes. So there are 20% of varicose vein come from deep vein or some other sources. Tapi boleh tak dapat varicose dekat deep tapi tak ada di Biasanya tak nampak. Kalau dia deep, dia cover. Nah, deep vein biasanya dia protected. Dia sebab ada otot ni, kami tadi bilang otot akan pumpkan. Selagi kami ada jalan, dia masalah kurang. So, Itu sebabnya kadang-kadang kami dengar ada pesakit yang datang. So, saya duduk untuk meeting selama 12 jam. Lepas tu kaki dia bengkak. Sebab apa? Sebab ini deep vein yang tak pump. So dia bocor daripada perforator vein yang menyebabkan air tumpul dekat bahagian kaki, tapak kaki dan ankle dekat sana. So boleh tak kita simpulkan kalau deep vein varicose tak sebahaya yang superficial Yes, ataupun di luar? tak sebegitu ramai yang dapat dia daripada deep vein. Tapi kalau ada masalah deep vein dan superficial vein, kami perlu rawat yang deep vein dulu. Itu yang penting. Kalau macam tu doktor, meaning to say kalau orang ni berat badan dia agak tinggi, so adakah dia menyumbang juga? Memang kalau kami tengok balik, kami bincang pasal cause dia, punca dia. So sekarang kami tengok pula subset dia. Kalau lebih tinggi, jantung lebih tinggi. Okay. So lebih senang dapat. Kalau lebih saiz lebih besar, kandungan air dalam badan Lagi lebih banyak. besar. So lagi banyak. So these are all the factor. cause lah, the factor untuk menyebabkan. Boleh elakkan tak? Dengan kalau ada family history lagi senang dapat. So untuk elakkan dia biasanya daripada long history lah, bukan long sangat, lebih kurang 70 tahun in medical history they introduce the compression stocking. Kalau compression stocking kalau kerja yang kena diri banyak, kena jalan banyak, compression stocking memang digalakkan. Tapi kami kena fikir balik, compression stocking ni dia introduce daripada University Edinburgh dalam 50-an. So this western country, they're very comfortable. Sebab apa? Sejuk. Betul lah tu. So you pakai dia memang okay, rasa selesa. Malaysia panas. Tapi dekat Malaysia tu lain. Lembab, panas. So Tapi biasanya bukan kalau kami minta pesakit pakai, biasanya dia datang balik Sebab dia gagal. gatal Sebab betul. gatal, busuk dan senang berpeluh dan Betul. semua ni. Yang menyebabkan dia bukan bahan yang ataupun di way yang paling bagus. Lebih sesuai untuk climate dekat sini. Elasticity dia kurang. So dia senang rosak. Dia tak tahan lama. Okay. That's a problem dia with punya cons dia lah. kalau consider. Lain dia So tak ada good solution untuk elakkan ni. Untuk So biasanya saya bergurau dengan pesakit saya. Kalau nak elak ni daripada ni, baring atas katil, jangan turun daripada katil, then okay. jadi malas. Kalau you diri, kalau you exercise, memang dia akan datang. So saya pun ada sportsman yang marathon ataupun cyclist yang datang. Varicose vein banyak, performance reduce, jumpa dengan saya, so rawatkan ni, lepas tu performance lebih kepada satu lagi yang solution yang bagus, pindah ke bulan. Tak ada gravity, tak masalah. So itu tak mungkin kan? Itu tak mungkin. So we still have to overcome it. Still we cannot. Kami tak akan galakkan patient jangan exercise, jangan jalan dengan ni sebab yang paling penting rawatan untuk salon bina varicose vein ni jadi lebih senang and tak begitu scary lah last time. So we can advise, kami boleh galakkan ramai untuk exercise lebih, jalan lebih, jangan
bimbang banyak dengan varicose sebab dia senang dirawat. So doktor cakap tadi pasal cyclist lah, something yang sport person pun datang jumpa doktor because of that. So meaning to say dia punya body tak adalah besar kan. So apa pula penyumbang kepada tu varicose vein tu? Yes. It's a faktornya sama juga. Sama juga. Berfikir kalau kami lari atau so darah masuk lebih cepat. Masa kami exercise kan, otot perlukan lebih banyak darah. So lebih banyak darah ke sana. So lebih darah kena balik. Kalau dia tak jadi balik semua, dia akan reflux back. So deep vein biasanya protected. Dia dijaga pada otot. Masa kena exercise tu, dalamnya memang pressure dekat tinggi. So saluran darah superficial yang luar ni tak ada protection. Dia bawa kulit saja. So dia senang keluar. Menyebabkan varicose vein. Sebab dia naik tapi tak dapat balik dan datuk balik ikut. Tanda-tanda awal. Jadi sebagai pesakit lah, nak tahu bila dia patut start jumpa doktor. Apa benda yang dia patut perhatikan dekat rumah. Ini biasanya dia ada dalam satu spektrum lah. Satu spektrum. So kami biasanya stagekan dia. Stagekan dia. So biasanya dia ada 6 clinical stage, 6 stage. Stage yang pertama, kami tengok sikit ada macam, we call it spider vein. Macam kaki apa dekat. So dia tak serius, tak ada simptom langsung. Tak ada simptom. Tak ada simptom. Dia nampak je spider web ni. Macam yang hijau yang besar. Kalau yang besar tu stage 2 lah. Stage yang kedua. Yang halus-halus je lah. Kecil-kecil je. Stage 2 kita boleh tengok dia atas paha ataupun betis. Tapi dia tak ada simptom langsung. Dia tak timbul. Stage kedua. Kalau jadi stage ketiga, dia ada simptom. Simptomnya boleh mula daripada kaki rasa senang letih lepas diri lama. Ataupun kadang-kadang boleh sakit dekat bahagian tertentu. Terpulang kepada mana reflux dia. Kalau reflux dia lebih kepada bahagian bawah paha dan lutut yang jadi mangsa dia. Kalau lebih kepada betis dan betis dah sedang jadi sakit, cramp. Cramp biasanya crampnya dekat malam. Betul. Kalau activity increase on daytime, night time masa relax ataupun rehat, dia jadi cramp, tarik dekat. Dia ni boleh jadi dekat kaki juga. Dekat tapak kaki ataupun jari. Kadang kami tak rasa, tak tahu apa. Diri jalan sikit macam tarik dekat jari tu. Itu cramp dia. So ini salah satu gejala. Kalau dia jadi lebih serius, boleh tengok ankle ataupun tapak kaki mula bengkak. So kalau untuk siapa yang biasa pakai slipper, you tak tahu. Kalau pakai kasut, you tahu. Pagi keluar daripada rumah, okey. Evening masa balik, macam pakai kasut yang orang lain. Satu size lebih kecil. Then you know, memang ada masalah. Dia bengkak. Tapi bengkak you tak tahu. Kecuali tengok dengan dia, yang bahagian tulang tu tak begitu obvious. Dia macam bengkak. So, the edema. So, air. Bengkak dekat. So, itu setakat stage 3 lah. Kalau kami tahu ini sebab air yang bocor daripada saluran darah yang tadi saya sebut sudah kembang. So masa dia kembang, saluran darah tu jadi stretch lah, overstretch kan. Masa overstretch, porosity ni change. So first thing, air yang bocor keluar. Itu dah dapat yang bengkak. Stage ketiga. Kalau porosity lagi besar, sel-sel daripada saluran darah tu bocor juga. So boleh sel darah putih, sel darah merah, protein semua dia akan keluar. So ini membawa kepada stage ke-4, skin changes. So apa yang bocor keluar daripada saluran darah, dia tak dapat mengalir lagi. Dia singgah dekat sana. Dan dia patutnya sel tak ada di tempat tu. So badan akan pergi clearkan ni. Dia hantar sel-sel darah putih untuk clear. So masa dia nak clearkan ni, inflammation happen. Satu tindak balas daripada badan. Inflammation, redness, pain and swelling. So pelan-pelan skin ada masalah. Eczema, tak dapat mengapa biasanya ada yang ramai eczema tapi jumpa doktor dapat krim. Berapa minggu kemudian datang balik. Itulah salah satu keadaan. Sebab dia. So kalau keadaan berterusan, pigment akan keluar. Biasanya brown pigment. Brown pigment dari mana?
sel darah merah biasanya bawa zat besi. So the protein part being clear, tapi yang zat besi tak dapat clear. Pelan-pelan dia jadi apa? Oxidize dia jadi brown color. So kalau lagi lama, lagi banyak dah jadi black color. So dekat So kind of patch yang hitam atau brown color dekat tepi, biasanya dah bukan sebab kencing manis yang seperti ramai yang fikir. You have to look at varicose vein tu, sebab dia lebih kerap daripada kencing manis yang berbawakan keadaan. So stage 4 skin changes. So dia ada stage yang 4A dan B lah. A seperti saya bagi tahu skin changes yang mula-mula. Kalau stage 4B, 4B, kami panggil lipodermatosclerosis. Maksudnya sudah lebih inflammation, kulit rosak. Dia ada keras. Kalau you drop on canes dia macam pasir ke bawah. Sclerosis, dia fibrosis ke bawah. Tahu. So that's permanent damage. I see. Permanent damage. So kulit dia jadi kering walaupun dalam tu bengkak air. Dekat luar dia kering, dia sedang pecah. So rasa gatal because dia ada ulcer yang kecil. Rasa gatal main senang pergi garu dia dan dapat kuman, infection yang masuk. So this will go on and off sampai luka jadi. Kalau luka jadi, dia dari stage ke-6. So kalau lepas rawatan, dia balik kepada stage 5. Mengapa dia tak balik kepada stage 4 atau 3? Sebab skin damage permanent. Walaupun sembuh luka dia, kulit yang baru keluar tu dah tak seperti yang biasa. Dia macam warna lain. Dia tak ada bulu, dia tak ada the sweat gland, everything. So itu perbezaan dia. Dan ikut stage ni kan boleh tengok semua simptom-simptom yang boleh. So kalau boleh kita nak rawat awal before sampai stage 4 yang boleh tak reverse. Best is by stage 3. Stage 3 adalah tahap yang paling baik. Kalau stage 2 dia susah sikit. Stage 2 biasanya tak ada simptom. Kalau nak pakai insurans untuk buat rawatan akan reject. Tapi insurans tak tengok ini satu spektrum yang daripada yang paling senang dirawat, paling berkesan sampai yang paling tidak berkesan yang kena spend banyak. Tapi insurans lebih suka kepada maknanya tahap 3 yang saya rumuskan adalah di mana kaki yang bengkak, kita nampak ada varicose vein, plus rasa senang letih, tapi kulit masih cantik. Masih cantik. Ada yang cantik, ada yang tak. Belum ada sebab kalau bengkak susut lama-kelamaan dia tak normal lagi. Dia tak normal lagi. Dia sebab kalau keadaan ni berterusan, walaupun dari luar dia nampak normal, tapi dalam dia memang sejenis perubahan akan berlaku. Memang panggil dia fibrosis. Sudah ada. So kalau we buat CT scan boleh tengok. Dan tisu dia lebih keras, lebih intense dekat density dia. So ada sampai tahap kena potong kaki tak? Tahap 6. Kalau dapat luka, dapat jangkitan kuman yang tak dapat di tackle dengan betul, antibiotik pun tak berkesan, dan sebagai satu punca sepsis kepada badan, dan ada kemungkinan, tapi jarang. So dia tak macam arterial disease, arterial ulcer. Arterial ulcer kami tahu kan, kencing manis, sumbat kan, dia jadi gangrene, dah hitam. Itu kena potong. So you kena buat revascularization. Itu pun kerja kami juga. Revascularization untuk elakkan amputasi yang ini sangat penting untuk orang tahu apa sequence dia kan. Kat mana kalau biarkan. Fakta sangat menarik Dr. Tan. Now, Aisyah ada soalan? Sebab ini based on saya kata rakyat biasa kan. So bagi kita, macam contohlah saya tengok dekat mak saya ke ataupun macam saya sekarang dah 40 plus kan. So kita akan nampak lah urat-urat tu. So kita rasa macam urat dah tua, biasalah kan. So apa doktor rasa macam nak bagi awareness lah to us like yang rakyat biasa ni, nak bagi tahu yang bila dah jadi macam ni, what you should do. Bila dah jadi macam ni, apa you kena buat pula next. Kalau sesiapa yang suspek dia ada varicose vein dalam masalah ni, boleh dapat actually siasatan senang saja. Dia tak perlukan CT, tak perlukan yang MR. Biasa kami uruskan ataupun kami cek dengan ultrasound saja. I see. Apa tu ultrasound? Kalau tahu yang mengandung machine dan ada TV dan satu probe gel. So this is the examination of choice untuk varicose vein. Sebab apa? Sebab kami tengok dia dengan real time. Real time kami tengok
size dia, Mhm. pengaliran darahnya Mhm. at the same time. So kalau dia mengalir songsang ke, mengalir balik dengan biasa ke, kami dapat detect dengan ultrasound. I see. Salah satu mode-nya duplex, color mode dan Doppler mode-nya. Ini tak dapat diperiksa dengan CT scan ataupun MRA sebab they give you static picture. Mhm. So real flow picture memang ultrasound. So this is the choice yang paling bagus sebab satu, murah. Kedua, tak ada radiation. Mhm. Ketiga, tak perlu ubat kontras untuk masuk dalam Betul. badan. So dia agak selamat. Mhm. Tapi satu masalah perlukan siapa yang berpengalaman saja. Those experience untuk kendalikan ni. Dan pemeriksa memang ambil masa lama. Satu kaki mungkin 30 hingga 40 minit. So itulah masalah dia. Kalau tidak, that's the best choice. So senangnya untuk diperiksa. Kalau suspek ada masalah dengan saluran vena, varicose vein, tak tahu dia dalam atau luar, just go for ultrasound, both leg. Superficial vein and deep vein. Biasanya kalau kami buat health screening, kalau ada bawa radiologist, biasanya dia orang check deep vein saja, saluran vena dalam. Okay, tak ada deep vein thrombosis. Habis. So ini bahagian yang lain yang we're checking for, pemeriksa untuk reflux size dia, vena keluar air panah. So tadi kami sebut deep vein reflux ada ke, superficial vein reflux ada ke, perforated vein reflux ada ke, varicosity berasal dari mana. So banyak perbezaan. Tapi maknanya test tu tak adalah tidak menyakitkan Tidak menyakitkan. dan tidaklah mahal sangat, Ya. kan? Dan ultrasound. Tapi perlu dibuat oleh orang yang tepat. Berpengalaman. Dan Betul. tak perlu puasa. Tak perlu puasa. Itu yang penting. Itu yang paling penting. Okey. Rawatan. Let's Betul. go to rawatan sikit. Yep. Let's go back to apa yang we look at the history, Okay. sejarah dia. Daripada 18th century, di mana machine scan, CT scan, ultrasound yang tak ada. So biasanya apa dia orang buat? Rawatan terus kepada varicose vein, bukan kepada puncak. Oh, okay. Terus kepada varicose vein. Dia apa-apa yang tengok dekat kaki, masuk ligate, ikatkan ataupun tarik keluar. Oh. Buang je Tapi lah. kami tahu dia tak sempurna sebab you tak rawat apa yang terjadi, bukan daripada puncaknya. So kalau rawatan macam ni memang recurrent lebih tinggi. Sini satu patch you tangkap, setengah tahun kemudian Datang tempat lagi. lain keluar. Oh. Dan lepas tu dia orang mulai sedar, oh ini tak berapa bagus. So another procedure come out, they call it high ligation. Dia ikatkan, so daripada punca yang superficial vena yang luar tu, dia ikatkan. Tapi lepas tu dia orang tahu juga, tak berkesan juga. Berapa tahun kemudian dia recur balik. So cara rawatan pembedahan yang asal kami panggil stripping, berasal daripada sana. So daripada groin sini kami dapatkan asal superficial vein tu, masukkan satu wire. Wire ni masuk, track in. So kami buka balik dekat just above knee. So wire in, out. Lepas tu kami ikatkan vena tu dekat wire tu. Dua hujung kami potongkan. Wow. Oh. Itu panggil stripping. Dan ni kami buangkan saluran superficial vein. So that's traditional way of doing it. Yang varicose ni dekat bawah sebab tak bimbang pasal recurrent dia dan datang balik. So we hook it up. So if Of you course asal ni dia orang buka, ambil keluar. Oh. Then after that, we call it multiple step evaluation. Buka satu luka 2-3 mm pakai hook besi. Hook dia keluar. Tarik. Berapa banyak boleh tarik. So that's a initial phase. So ramai yang bimbang. cara lama lah. Cara lama. Okay. Kena abuse, Saya sakit, dengar takut. luka, bandage. Dan ramai yang dapat bimbang lepas operasi ni tak dapat fungsi balik. Ya, betul. Dalam masa setengah tahun atau 4 bulan. So after that, in the just now we mentioned in the 1950s, compression stocking come out. Correct. So since then, that become first line. I see. First line. So that one under guideline from everywhere, compression stocking, compression bandage.
stocking be the first line. Until in the 1990s, laser and radio frequency came out. I see. Kami panggil dia minimal invasive endovascular thermal ablation. Thermal ni haba. So mula-mula kami ada laser, ada radio frequency untuk bakar. Sekarang kami ada yang lain, microwave, steam, semua ni. Tapi all are standard dia, heat, thermal. So apa yang kami buat? Dapat masuk ke dalam yang superficial vein tu, ikut masukkan satu lubang, masukkan tube laser ataupun radio frequency, masuk dalam saluran darahnya, ultrasound guide sampai tempat yang kami nak bakar, dia hentikan dia. Lepas tu kami inject banyak air kelilingi saluran vena yang luar tu as a buffer. Sebab apa? Masa laser ataupun radio frequency ablation, kami bakarnya sampai 120 darjah. So all the way Keringat. so untuk elak daripada kejerahan kepada kulit, saraf, otot, we inject a lot of buffer dan burn. No? Tapi kami tahu kesan haba atas protein. Saluran darah semua ni protein protein dan fat dan yang dia. So dia denatured. Dia kecut. Tak semestinya tutup. I see. Tak semestinya tutup. Itu sebabnya lepas Prosedur. ablation dan laser ataupun radio frequency, kami perlukan bandage. First week sebab dia ada multiple step erosion juga. Dan lepas tu kalau luka semua okey, kami kena pakai stocking, compression stocking up to 3 months. Baru kami complete treatment dia. Oh. So kalau dengar macam ni, masih sakit lagi. Ya. Kan? Panjang dia. Walaupun lebih bagus sikit daripada stripping, masih sakit lagi. So biasanya kami perlukan bius juga. Bius paruh badan, satu badan. So that become the treatment of choice 30 tahun dulu. 30 tahun. Dan lepas tu kami mula fikir ada apa cara lagi. Tak perlu bius, tak perlu stocking, tak ada sakit, habis rawatan, esok boleh balik ke kerja. Since the non-thermal method, cara tak bakar started to come out. So we have yang macam mechanical, chemical, ablation, apa. So yang paling advance sekarang kami pakai glue. Glue, pelekat. Macam mana tu? Pelekat macam yuhu. Tapi dia bukan yuhu lah. Ini macam silikon yang biasa kami pakai. Ini pun bukan baru. Actually was memang disiasat ataupun diinvestigated dekat Amerika in 2010 to 2015 sebelum dia publish. So dia in the global market lebih daripada 10 tahun, 11 tahun. Dan saya sudah menjalankan ni operasi ni dekat Malaysia lebih daripada 8 tahun. I bring in since 2017. I see. So apa kebaikan glue sekarang? Tak perlu bius. Kami tak bakar, kami tak potong. So tak ada sakit. Right. And then sebab prinsipal rawatan dia juga, we put a glue in saluran vena dia, kami tutup dia langsung. Macam tu je. Glue dia saja. So lumen dia ditutupkan, saluran ini yang dipegang dengan glue, so tak ada chance reflux balik. Betul. So kalau ada chance reflux balik, kami tak perlukan compression stocking. Dan untuk itu sama juga, varicose yang tertinggal dekat bawah tu, saya tak perlu cabut seluar. Sebab saya tak bimbang dia recurrent balik. So rawatan jadi senang. Hanya access into your superficial vein, masukkan tube plastik yang kami panggil catheter, ikut sana, kami masukkan glue. Bit by bit, kami siukan dia. So sekarang agak senang. Satu kaki setengah jam, dua kaki 1 jam, bius tempat, habis operasi, 2 plaster kecil, dalam balik rumah dah. Esok balik kerja. So rawatan jadi senang sangat. And very tak begitu scary. Kalau boleh tengok kami merujuk kepada beberapa negara macam Singapura, Australia. Yang glue ni memang jadi the choice. Kalau affordable by the country. Memang sebab
boleh tengok tak perlu masuk hospital, turn over faster daripada cost dia pun outpatient lebih lah. kurang. Ya. Patient je ke doktor? We still do it as a daycare Oh, dia sebab dia masih macam implant. I see. You masukkan sesuatu dalam badan. So kelilingnya mesti sterile untuk elak pada kuman masuk ataupun komplikasi yang lain. So we still do in the operating theatre, tapi daycare tak perlu bius. Biasa kami tak puasa juga. Maknanya datang pagi balik petang. Datang pagi. Half a day. Half a day. lah. But in the theatre for 1 hour. Kita bius tempat tapi lupa bius tidur. Tak perlu tidur. Tak perlu tidur. Itu yang penting. Dan recovery fokus sangat pada- cepat. Ya, betul. Recovery dia memang cepat. Itu yang penting. So jangan takut untuk dapatkan rawatan. Tiba-tiba takut. Tak, maknanya di CVS memang banyak lakukan Ya. I see. Okay, so kiranya kalau macam katalah tadi kita balik pada patient tadi tu, so kalau dia dah stage 3 tu, dia dah boleh lah Yes, boleh start thinking Start whether, thinking of that. kalau mau menerima jenis rawatan jenis ni. so yang ni cover Tak, ke? kami tengok kalau banding dengan data, sebab dia kadar rawatan yang baru. Kalau tengok data, so far we have 5 years data head-on comparison dengan radio frequency ablation. In 5 years time, the recurrent rate or the success rate for radio frequency ablation 90 to 92%, 9 dengan 92%. Datang balik. Tapi untuk glue yang kami pakai, success rate-nya 94 hingga 95%. Oh, tinggi. That mean recurrent rate-nya 5% saja banding dengan 10% saja Betul. radio frequency ablation. So there's a data to support. And then I think next month we are going to release the data 7 tahun. Wow. Yeah. So very soon next month we will have this one. Penggunaan glue ni Kami tengok penggunaan glue-nya. So I believe dia akan jadi the treatment of choice. Sebab tadi I sebut pasal deep vein superficial ni yang dapat dirawat. Kalau perforated vein memang susah. Tapi kalau dengan injeksi glue tu jadi senang. Kami tak perlu macam dulu kalau rawatan yang lama kami kena buat satu incision dekat kaki, carikan perforated vein tu, ikatkan. Dan biasa kalau kami ikat berdarah susah nak dapat. Tapi sekarang ultrasound guide, masukkan glue, 2 minit habis. So kalau kami tengok dengan data lagi, rawatan glue untuk perforated vein memang the best. Right. 100% success rate if you do it properly. Okay. So kalau untuk short saphenous vein dekat belakang, biasanya kami bimbang masa ablation dengan thermal tu dia bakarkan nerve ataupun saraf dekat belakang. Tapi dengan glue Tak ada. langsung tak ada masalah. So that become I think the one of treatment of choice. Great, excellent. Ada tak apa-apa lagi yang tertinggal yang Dr. Tan yang you wish to share? Contohnya macam kalau patient nak Anything that you datang wish for to share. screening ke ataupun So untuk varicose vein kalau in medical kami balik kepada reality. Biasanya kalau jumpa dengan doktor biasanya kata ni tak ada masalah, you just live with it. Kaki bengkak sikit, rehat esok pagi okay. But nowadays tak perlu. You don't have to suffer from that. Okay. Kalau suspek ada masalah ni, datang buat scan, check yang varicose vein dekat kaki, tengok reflux seriousnya. Tak semestinya kami akan suruh buat operasi, ubat, rawatan, change of lifestyle. Kalau jenis yang kena diri banyak, kadang-kadang lepas tahu. In between your work, you can sit down, rest or leg a while, then slight changing or terpaksa pakai compression stocking untuk protect. Then those are the method, at least kalau you tahu ada masalah ni, untuk delay the treatment. And of course now kalau nak treatment awal pun, boleh. not something, bukan something yang so scary. Lakukan, So very easy and dapat dirawat dengan what call that, very effective way and so these are the evidence based treatment, bukan yang baru yang masih dicuba-cuba lagi. So yang penting early detection will lead to early recovery, less And, suffering. prevent a lot of komplikasi, Exactly. a lot of complication. Itu yang penting. Itu yang penting. So tadi kami dengar tu
luka, sepsis, kadang-kadang dia boleh berdarah. Dan the skin changes dekat kaki dia. So kalau you ada masa, you duduk dekat mana restoran, you duduk, you tengok yang kerja, yang siapa yang masuk, keluar, tengok kaki dia. Ramai yang ada masalah ni. So ini bukan satu yang tak ada rawatan lagi. Boleh dirawat. Kalau dapat rawatan pada peringkat yang awal, kesannya lebih bagus. The outcome lebih bagus. Ya. So not like the late stage one. Masa rekusina banyak, sini you glue, sana dia keluar, sini you bakar, sana dia keluar. So you don't have to wait for that stage. A lot of things can be dirawat dengan awal dan kesannya lebih bagus. Okay, Dr. Tan, before we end, kalau penonton kita nak cari Dr. Tan dekat social media ke, dekat social media, hospital ke, ada nombor phone ke, kalau ada terus directly for appointment, boleh approach dengan website Cardiac Vascular Central, CVSKL. CVSKL. So hospital kami dekat KL Central. So KL Central tu sendiri lah hospital tu. So dia kalau nak tahu lokasi yang tepatnya, opposite the departure hall. KLIA departure hall. Just opposite saja. Just cross the road. That's our hospital. Okay, alright. But very, very informative information, Dr. Tan. Thank you so much. Terima kasih banyak-banyak. So, thank you so much, Doktor. Sebab I rasa as a, rakyat biasa, salah satunya memang contoh macam lari dan sebagainya kan. So, I am runner. So, yang itu sebenarnya memang tu yang terus tanya tu macam, okay, doktor kena buat apa kan. So, thank you so much. A very good awareness, I think. So, audience juga rasanya semua orang aware, benda tu tak perlu takut dan bukan perkara biasa yang kena tak ambil tahu, dia adalah perkara yang kena ambil tahu. Memang satu penyakit yang sangat-sangat common. Betul. Sometimes we don't call it penyakit juga. Betul. Macam pembedahan lah. I tak panggil pembedahan. Pesakit kalau tanya saya cakap procedure saja. If you come in for some procedure, get it treated. Akhir sekali, anda tanya, doktor cakap.